السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم مسلمين مسلمات yang dirahmati Allah الحمد لله syukur kita ke hadrat Allah sekali lagi kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk sama-sama kita berada dalam majlis ilmu ni dan satu harapan yang kita panjat kepada Allah agar sepanjang keberadaan kita dalam rumah Allah ni kita akan senantiasa diberikan kerahmatan oleh Allah insyaallah malam ini tuan-tuan kita sambung kitab syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala kita sampai pada muka surat 76 tak buat hari sekarang KCX 6027 6027 KCX 60. Kepada tuan punya kereta KCX 6057 Renjak sat Lepas tu masuk balik Kita tengok tuan-tuan pada muka surat 76. Muka surat 76 kita masih lagi berada pada fasal yang keempat yakni satu fasal yang membicarakan tentang makanan nabi sallallahu alaihi wasallam kita sampai tang muka surat 76 pada wakana ya'kulu tharid bil lahmi wal qari dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang memakan serit dengan daging dan labu. Serit tu ialah roti yang dipecah-pecah tu. Dah pecah-pecah dia dituang akan dia dengan ayam daging yang direbuih O oh, kita lah ni roti canai potong-potong lah. -potong. Lepas tu, tuang atas roti roti Nabi tu, sari tu. Dengan ayak daging yang direbus. Lepas tu dibubuh daging itu di atasnya. Roti pecah-pecah. Tuang ayak daging. Maknanya kuah daging lah. Lepas tu lah daging di atasnya. Kemudian dibubuh minyak Campur dengan minyak Dan dinamakan pada masa sekarang ini Oleh orang Mekah akan petih Orang Mekah panggil petih Allah panggil Kita lah ni Kira makan roti-roti roti tu Buah campur daging Buah kuah sup daging tu Buah minyak sikit Itu sarid Sarid dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kasih akan memakan labu. Nabi ni minat labu. Tahu labu no? tak ada hurai nah labu kan ya. Dan Nabi bersabda bahawasanya labu tu daripada buah saudaraku. Yakni Nabi Yunus alaihi salam. Buah labu tu buah yang juga menjadi kegemaran kepada Nabi Nabi Yunus alaihi salam dan berkata Sayyidatina Aisyah Sayyidatina Aisyah kata pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagiku Sayyidatina Aisyah kata Nabi pernah habaq ke ke Aisyah Nabi kata apa Nabi kata ya Aisyah Iza tobahtum qidran Faakthiru fiha minad dubba Fa innahu yashuddu qalbal hazin Nabi kata pada Sayyidatina Aisyah Dia kata wahai Aisyah Apabila memasak engkau akan periuk gulai yakni ni sayur ataupun makanan yang berkuah ni Maka banyakkan olehmu di dalamnya itu daripada labu Maka kerana bahawasanya labu itu Mengikat hati orang yang duka Yakni menyukakan akan dia Jadi Nabi beritahu kepada Sayyidatina Aisyah Buat sayur tubuh labu bagi banyak Pasal apa? pasal labu bagi banyak ni lepas ni kita bagi kat orang kita bedak-bedak pasal apa pasal labu ni boleh mengikat hati menarik hati jangan kita buat serawa labu manis sedap dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam memakan daging burung yang diperburui baginya nabi daging hak orang burung hak orang berburu nabi makan dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengikut mengambil burung dan tidak memburu akan dia. Nabi makan tapi Nabi tak pi berburu. Nabi tak suka berburu tetapi Nabi makan hasil buruan. Maknanya boleh makan hasil hasil buruan. Pi buru tu boleh tapi Nabi dia tak minat. Berburu Nabi tidak mengikut mengambil burung dan tidak memburu akan dia dan kasih dia dan Nabi seronok, Nabi cenderung bahawa diperburui akan dia baginya kalau ada orang nak pi berburu untuk Nabi, Nabi tak apa, Nabi bagi cuma Nabi tak pi. dan didatangkan dengan dia kepadanya maka memakan ia akan dia Nabi tak pi, kalau orang nak pergi berburu sila ahlan. Dan kalau orang bagi Nabi ambil dan Nabi makan. Ha. Nah. Macam itulah lah hidup kita tuan-tuan. Ni Nabi ajak. Tak semua benda yang tak berkenan di hati kita tu adalah satu benda yang salah. Kita jangan jadi ta'asub diri. Apa dia ta'asub diri? Kalau hak aku tak suka semua salah. Ha tu menyakitlah. Kalau hak aku tak berkenan di hati, hangpa buat salah. Hak aku we eh betul. Ha tu penyakit tu. Penyakit hati. Perbuatan orang, kecenderungan orang, pendapat orang kalau berlagak dengan pendapat kita salah belakang. Hak kita aja betul. Tu pandangan yang silap. Nah, ha? Ni kita ada baca ni bukan duk cerita pasal makan ya. Juga ada cerita kehidupan. Nabi aja, Nabi tak suka berburu tapi berburu dan tak ikut pun berburu. Tapi kalau orang bagi hasil buruan Nabi makan. Ha? tapi program macam tu tu Nabi Nabi tak minat. Ha? Dan adalah Nabi SAW Apabila makan ia akan daging maka tiada dia menundukkan kepalanya. Nabi bila makan daging Nabi tak tunduk. Nabi buat macam mana? Tetapi mengangkatkan ia akan dia. Dia akan ia akan dia tu apa? Daging tu. Kepada mulutnya sekali angkat. Maknanya Nabi angkat makan. Makan daging tu. Ada orang yang makan daging tunduk ni Nabi angkat tu. Nah. Kemudian maka menggigit akan dia beberapa gigit. Angkat sekali gigit. Habis. Nah. Kita dia angkat-angkat telan sekali, ya. gigit tak dan. Gigit. Nak cerita apa? Nabi ni tenang, lapang. Ya, ambil, Lepas tu habis Lepas tu ambil lain pula. Gigit. Nah, macam tu. Tu kaedah makan Nabi. Maknanya tak kelang lah, tak gelojoh. Nah. gelojoh. Dan adalah Nabi SAW itu terkadang memakan akan roti dan minyak sapi. Kadang-kadang Nabi makan roti, campur mi, minyak sapi. Maknanya nak cerita apa ni? Nak cerita Nabi ni mudah sungguh. Apa yang ada, Nabi Mah makan. Nabi ni satu manusia yang tak banyak kotiak. Ha, banyak kotiak. Hat nu tak kena, hat ni tak kena, dah, dah. Ini apa yang ada? Selagi benda tu harus dan halal dimakan, ah, alat. Ha? Dan adalah Nabi SAW kasih daripada kambing itu daging hastanya dan daging bahunya. Kasih ni Nabi minat. Kambing tu Nabi minat dua bahagian Satu daging hasta Daging hasta tu daging lengan ka, Lengan kambing lah Ni lengan ni hasta Ni lengan manusia Ni kan satu Satu hasta ha, Lengan kambing tu Nabi suka had, kaki kambing Bahagian an, daripada Daripada Kaki pi ke Kelutut tu orang panggil has Hasta Ha, tu hasta Nabi minat bahagian tu dan daging bahunya nabi minat bahagian bahu daging tu kambing tu kan bahagian bau dia dengan uh, lengan kambing tu kaki kambing tu tambah bau pula lagi syok bahu betul, -betul ada bau lah tapi kita orang malaysia ni dia kalau bau kambing dia tak mau dia kata kawan tu tak pandai masak kan orang malaysia kalau dia buat kambing bau dia kata kawan tu tak pandai Padahal orang Arab dia lagi bau lagi dia cari. Dia lagi bau tu lagi dia ha eh. eh. Ha kan? dia makan kambing tu bau tu ha. Kita bau tu tak mau kan. Macam-macam ha, special lah orang setempat belain eh. Dan adalah dia kasih daripada gulai itu labu. Ha, kalau jenis makanan yang berkuah ni yang adalah labu. Dan adalah kasih daripada lauk yang cair itu cuka ha, Kalau jenis makanan yang pakai tidak perlu masak pakai ambil benda-benda cair macam tu tu cuka nabi kita cencalu budu ha, macam tu lah kaedah dia dan kasih daripada kurma yakni kurma yang bernama ajwah yakni kurma madinah yang hitam dalam banyak-banyak buah kurma Yang paling Nabi minat ialah kurma yang nama dia Ajwah Ajwah Kita pergi Mekah tu, main orang kata ni Ini kurma Ajwah Kurma Ajwah ya. Yang ni kurma Madinah yang hitam dan Nabi mendoakan akan ajwah itu dengan keberkatan. Nabi doa kat kurma ajwah tu. Jadi maknanya kalau kita pi Madinah tu cari tu, kita bukan nak cari makan tu sangat, tapi nak nak keberkatan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang kata Allah kurma lain pun semacam lah betul. Tapi had ajwah ni Nabi Nabi doakan dia. Apa doa Nabi? Nabi kata hiya minal jannati wa shifaa'un minas summi wasihri Satu doa nabi nabi kata hiya minal jannati washifaun minas summi wasihri Nabi doa ajwah itu diterbitkan Nabi bersabda nabi kata ajwah itu diterbitkan daripada syurga minal jannah dan washifaun dan ubat minas summi wasihri Ubat bagi orang yang kena racun dan ubat bagi orang yang kena sihir. Itu. Nabi Nabi doa dan ajuah ni Nabi kata mai daripada syurga dan menjadi ubat syifa kepada orang yang kena racun dan orang yang kena kena sihir. Itu Nabi especially khusus doa untuk tu. Mana kalau kita ada simpan-simpan tu? amal memakan maknanya dia boleh mencuci kan makanan lo lah ni macam-macam jenis ha? racun kita makan tu sayur kan kita pula kalau cari sayur kita cari sayur yang hak elok tu ha hak elok hak segar hak batang dia tu kemas hak daun dia tu jangan nak cari lubang satu pasal memang sifat kita manusia kita nak cari benda hak eh, eloklah tapi ada orang habaq saya pun tak tahulah ada orang habaq dia kata tak, saya tak tahu ada orang habaq dia kata ustaz dia kata kalau cari sayur cari hat bekas ulat makan dia kata sayur tu tak ada racun ah, wallahu alam saya bukan ahli dia tapi dengar macam relevant lah ya <laughs> dia kata kalau hat hat ada ulat makan lubang satu tu ha? dia kata daun tu racun tak ada dia kata orang wallahu alam saya tak tahu kalau betul betul lah kalau tak betul tuan-tuan jangan -tuan duk pergi keliling orang pula buat hujah lah tak ada. Saya saya dengar orang habaq macam tu Ya. Boleh jadilah, boleh jadilah ya. Jadi kita pi tu cari ajwah bukan pasal nak makan tu sangat tapi barakah yang Nabi janji dalam dalam ajwah ni. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kasih kalau jenis-jenis sayur ni sayur yang bernama handabak Lepas tu apa dia lagi? Sayuk yang bernama Bazaruj. Baza, Bazaruj. Lepas tu sayuk yang bernama Baqlatal Hamqa. Yang dinamai Rijlah. Yang sayur kelang. macam mana sayuk tu? Wallahu'alam. Ha, tu nama-nama sayok mana? Ha, hmm. nama sayuk. Dan adalah Nabi SAW benci. Nabi tak suka memakan akan kiliyatain yakni daging yang bulat di dalam perut kambing ha, kalau penterjemah kita buah, buah pinggang kambing tu ha, Nabi tak makan Nabi tak mau, Nabi tak suka makan pasal apa? pasal tempat dia dekat dengan hatinya dari, dari kerana tempat kedua-dua itu daripada tempat kemeh kemeh ni pundi kencin tu kan angin. Ini Nabi tak suka had dalaman ni. Nabi tak suka makan. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada memakan daripada kambing itu tujuh perkara. Nabi suka makan kambing. Tetapi ada tujuh perkara pada kambing yang Nabi tak suka makan. Nabi suka makan kambing itu tak pertama Had paling Nabi suka tang kambing ni dua. yakni lengan kambing dengan bahu kambing. Tapi dalam sekok kambing tu ada tujuh benda yang Nabi tak suka makan. Tetapi Nabi tak larang. Nabi tak suka makan tetapi Nabi Taala tak larang. Tapi Nabi tak suka. Apa dia yang yang tujuh tu? Yang pertama zakar dia. Ha oh, zakar kambing. Yang kedua saya tak gamak sebut. Ha oh, yang kedua saya tak gamak nak sebut. Hmm. Nah. Hmm. Tuan, tuan baca tu, dia had duduk dekat dengan Zakar tu nak sebut tak berani. Hmm. Tapi pandan lah dia beradik dia lah. Hmm. yang ketiga dia kata yang Nabi tak suka makan ni daripada sekok kambing masanah. Sa sa. Masanah. Masanah hmm. ni ialah tempat kemih, tempat proses kencing tu, kundi kencing tu. Yang keempat yang Nabi tak makan mararah mararah. Ah, mararah ni hempedu. Hempedu kambing. Yang kelima Nabi tak mau, Nabi tak suka ialah gudad. Gudad ni daging yang bulat-bulat yang duduk dalam lemak kambing tu. Ha, Nabi tak makan dia. Dan yang keenam Nabi tak makan hayak. Hayak ni faraj kambing. Faraj kambing. Yang ketujuh dam adam darah dia akan Dan sekalian itu dibenci akan ia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak suka makanan tu. Maknanya kita boleh buat satu conclusion, ha boleh buat. Nabi tak makan pekakas dalam. Ha tu boleh buatlah conclusion dia. Boleh buat satu rumusan Nabi tak makan pekakas dalam tetapi kita nak makan di dibolehkan tidak ada larangan nak makan kekakis dalam tu ha? tapi nabi tak suka makan ha nah nabi tak suka makan dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam tiada memakan akan bawang putih dan bawang merah dan tiada dia memakan akan daun kucai ha nabi tak makan dia tu bawang merah bawang putih Daun kucai Jadi Dia cerita apa ni Jenih yang berbau Nabi tak makan Kucai berbau Bawang merah berbau Bawang putih berbau Benda yang berbau Pasal apa? Pasal ganggu Tak makan Kalau dia jenih bau Dia makan Dia cuci gigi Dia kumuk mulut Dia main masjid Hari Jumaat baru ni Jumaat yang baru ni ni hari Ahad, hari Jumaat. ada satu kuliah. Ada satu orang tanya. Dia duk pi di masjid, dia kata, dia selalu semayang sebelah seorang manusia ni dia kata bau yang sangat kuat. Dan mengganggu semayang dia, dia kata. Mengganggu semayang. Jadi, maknanya yang Nabi tak bagi ni pasal bau. Allahu Akbar dia keluar tu tuan-tuan rebah -tuan. orang kiri kanan dia bau kuat ha. eh bukan kata bawang eh berian tu kan kumuk bagi bagi comel eh kumuk bagi comel dan tiada mencela nabi sekali-kali akan makanan nabi ni jenis dia tak komplain makanan tu nah, tu cerita dia tetapi jika dia suka akan dia makan-makan akan nabi kalau dia suka nabi makan dan jika benci Nabi tak suka memakan akan dia Maka Nabi meninggalkan dia akan dia ha. Kalau Nabi tak suka Nabi mangkit Kalau Nabi suka Nabi mah Makan Tak ada duk beli tiang awak yang masak macam ni ya, Kan Awak lori garam baru terbalik ke eh? ha, Dia buat perli Bini dia Dia tak tahu bini dia pun main mengaji Bini dia kata memang tu pun baru bubur selori Dia kata ada selori belakang rumah tu dia. Ha, Bini tu pun Lepas tu dalam ke dia kelai lah nah nadar suka makan tak suka nabi tinggal dan barang makanan yang tiada suka ia memakan dia maka dia tidak membenci akan dia kepada orang yang lain daripadanya ah ha, tu sifat aku saya tak suka makan tapi benda tu halai kamu nak makan makan ha, maknanya apa yang saya tak suka saya tak memaksa orang untuk tak suka macam saya apa yang saya suka, saya tak paksa orang bagi suka macam saya. Pasal apa tuan-tuan? Ni Nabi ajak kita. Pasal kita ni tuan-tuan berbeza. Dan memang Allah jadikan kita ni berbeza. Beza bangsa, beza agama, beza beza budaya, beza tabiat, beza amalan. Beza seronok dengan satu-satu amalan Kita tak boleh paksa orang jadi kita Di kalangan tuan-tuan ni tuan-tuan Masing-masing seronok pada amalan yang masing-masing Ada orang dia kalau dengan semayang sunat ni Excited dia oh. Kalau dengan semayang sunat ni Daripada maghrib nak pergi ansyar tu dia punya semayang Sampai dekat Asya pun dia berhenti. Dia seronok. Ada orang macam tu. Ada orang sembahyang sunat, dia keo. Tapi kalau baca Quran, sedap-sedap Asya. Ada orang sembahyang Quran, eh, baca Quran, dia keo. Dia keo. Tapi kalau hala zikir, hala tasbih, tahmid, tahlil, takbir, Masya Allah. Dia pegang tasbih tu tuan-tuan, dia zauk sampai bunyi khong oh, dia zauq tu. lah orang tasbih dah. Lena. Ada orang dia macam-macam tu kan. Jadi kita nak paksa orang jadi kita tak boleh. Jangan sekali-kali. Tak mampu. Cuma kita memberi dorongan dan motivasi boleh. Ni, enta ni semayang banyak. Apa kata enta tambah pula baca Quran sikit lagi. Ha tu tak apa. Tapi nak baksa dia tak boleh. Tuan-tuan kata ni ni hang tinggal yang sunat yang macam Quran. Tak boleh. Dia dia kita manusia ni berbeza. Kecenderungan kita pun berbeza. Di kalangan kita ni tuan-tuan ada manusia yang lambat lepa dengar orang buat tabung apa, dia terpa pi bagi duit. Tapi kalau ajak buat kerja atau royong dia tuang. Ah, ha, ada. Tapi ada orang di kalangan kita gotong royong cukup A. Takdan orang umum lagi dia main angkat tangan lah. Tapi kalau suara tabung dengan duk harap. Ada kelebihan dia. Ini kita nak paksa orang macam kita tak boleh. Eh? Kita berbeza. Itu hak buat kerja. Kenuri-kenara pun macam tu tuan-tuan tengok. Ada yang minat jadi mentara. Ada yang minat jadi bancuh ayam. Ada yang minat duk gedohok masak nasi ada hak minat ronda saja apa dah dia minat ronda dia pi kawasan ni dia pi kawasan tu, kawasan ni dan bagus juga ada dia beda hingap kalau tak ada dia pun sunyi sangat jadilah paling kurang dia tak kacau orang dia ronda pun jadilah ya maknanya tuan-tuan itulah kita kita nak paksa orang tak boleh hatta suami isteri tak sama Ya, suami dia minat makan macam ni isteri dia minat tak sama jadi nak paksa orang nak larang orang tak boleh lah kita tak suka makan rian kita marah kat laki kita letih kau tu ya yeah. kita bini ni suka makan udang laki tak suka makan udang nak marah kat bini letih kau tu ha, jadi rai-rai lah tu kalau dalam hal makanan hal pendapat dalam kaedah agama juga kena hormati dan ra'i. Selagi mana tak lari daripada jalan syari syariat yang betul. Ini duduk kemarin ada seminar, lepas tu saya kau ni buat seminar, rentam kau ni, kau ni buat. Allah. Oh. Letih, tuan-tuan. Kan. Nu adik-beradik kita di Syria, duk kena tembak hari-hari. Adik-beradik kita di Kashmir, duk kena semelih hari-hari. Adik-beradik kita di Myanmar dok kena ligan hari-hari. Kita dok berkelahi. Hang ahli sunnah. Eh, hang bukan ahli sunnah, aku ahli sunnah. Kau nu pula kata sat lagi hang bukan ahli sunnah, aku ahli sunnah. Pakai dok mengaku ahli sunnah. Yang ahli sunnah dok kenal semelih nu siapa? Tak seluh apa. Nah, dia dia jadi macam tu. Makna merugikan. Merugikan. Kita suka berkelahi benda-benda yang macam tu. Ha, keli, rugi eh? hmm. Yang hadik beradik kita ni orang duk semelih dah. Nak habis dah satu negeri dah. Kita baru pakat duk lawan mengaku. Aku sunnah hang dak, aku sunnah hang dak. Eh? Hang aku dak. Oh tu dia. Pakat duk lawan kapiak lah dah. Mula-mula dia baru duk mengaku ahli sunnah. Lepas tu pakat lawan hang kapiak, aku kapiak. Tuan-tuan, bab-bab kapiak ni saya nasihat tuan-tuan dan saya tak usah lajak sangatlah mulut kita. Tuk usah lajak. Mana kalau ada perbalahan-perbalahan macam tu, saya nasihat tuan-tuan, tuan-tuan tarik diri. Tuan-tuan tarik diri. Tapi kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan tu, sama dah standard tuan-tuan dengan Imam Syafi'i, Imam Maliki sila. Ha, kalau tuan-tuan rasa lah, tuan-tuan rasa tuan-tuan tu dengan Imam Syafi'i duduk sebarik. Dengan Imam Maliki duduk sebarik. Imam Hanbali duduk sebarik. Tapi kalau tak, tu salah. Kita suka tak suka Ibnu Taimiyah tu kita. Tapi tak perlulah sampai kita mengkafirkan dia. Sampai kita menyesatkan Ibnu Taimiyah ni siapa dia kita? Bukan makam kita tuan-tuan. Sampai satu tahap bukan takat Ibnu Taimiyah sampai Muawiyah sahabat Nabi pun kita nak kata menyeleweng. Mereka sahabat Nabi. Kita hujung kuku perjuangan debu tapak kaki mereka pun tak ada. Yang senang-senang kita tuduh. Lari daripada akidah lah. Oh bukan dia kerja kita tuan-tuan. Ha. Nah, akidah kita pun tak kata wala betul-betul. Yang duduk pakat duduk lawan tuduh ulama-ulama besar. Nah, bukan dia kerja kita. Itu nah, nah tu saya nasihat lah. Nah, kalau ada macam-macam tu tuan-tuan kita berlapang diri kita tarik hangpa nak bincang hangpa nak hantam hangpa nak lawan silalah aku tak tak mau benda-benda ha, macam tu jangan takut tuan-tuan takut benda-benda macam tu nah ha? dia bukan benda kecil-kecil anak ha? benda kafir orang ni satu benda yang sangat besar ha? dan barang makanan yang tiada dia suka akan dia maka tiada dia benci akan dia kepada orang lain daripadanya tu sifat yang baik dan yakni adalah nabi sallallahu alaihi wasallam tiada suka ia memakan akan bewak. lah. Bob tu bewak kita ni tak boleh makan ni. <laughs> ni bukan bewak. ni tuan-tuan. Bob ni bukan bewak kita. Oh, lagi kita dah kata oh, nabi tak makan bewak tu tapi nabi tak larang ada ada bukan bewak ni. Bewak pasiak tu. Be Bob tu. No. Antu ha, tuan, -tuan buat bewak ni, dinokli you know, ngan kawa kawan lah, kawa dusariu. Ya, nah, ni tak boleh. Nah, ni bewak tu. Nabi tak makan dab tu. Ha, Nabi tiada suka memakan akan dab bewak tu dan dan tihal, yakni daging yang hitam yang di dalam perut kambing, limpa. Tetapi tiada mengharamkan kedua-duanya. Nabi tak makan dab, Nabi tak makan limpa dalam perut kambing tu tapi nabi tak haramkan benda tu. Ha, mana nabi tak suka? Tapi nak awak nak makan si silap. Ha macam tu, tu kaedahnya. Nah. Ha. Dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada makan bahawa dia menyapu akan bekas makanan yang di pinggan dengan telunjuknya. Ha nabi kalau lepas makan, nabi sapu dengan jari telunjuk Nabi sapu dengan jari telunjuk. Kita kalau buat macam ni, malu. Ha? Dia kata tak standard. Disebabkan tak standard dia tak duk jilat-jilat jari. Yang sudu kita Pintam hentam silat, silat apa? Jilat tak apa. Padahal kalau jari kita dah tentu jari kita. Jari kita ni kan pernah jatuh dalam longkang. Tapi kalau sudu garpu kedai tu tuan-tuan, tak tentu saya kata kata jatuh tapi tak tentu. Tak tentu kita tak tahu lah hak mana jatuh hak mana tak. Tapi kalau jari kita dah tentu tak jatuh dah. Jilat ah, tak apa. Tapi orang kita dia dia geli geleman. Dia kata, "Ai kalau jilat sudu ai boleh." Padahal dia tak tahu sudu tu berapa mulut dah. Duduk jilat ya, Entah kalau longkang jatuh berapa kali pun kita tak tahu Nah ni, Kan jari-jari kita ni ada enzim Yang tolong mencernakan maka, makanan Nabi Nabi buat tu memang cantik Tapi orang kita dia rasa segan he? Dia rasa segan Dan adalah dia bersabda Nabi kata pada akhir makanan itu Terlebih banyak berkatnya Ha, pada akhir makanan tu, hujung-hujung dah -hujung tu, hak baki-baki tu keberkatan banyak di situ. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada menyapu ia akan tangannya daripada bekas makanan itu dengan sapu tangannya hingga menjilat ia akan segala jarinya satu-satu. Ha, Nabi tak lap lagi melainkan Nabi jilat dulu. Jilat pula macam mana? jilat dengan satu-satu wahidah wahidah ha satu-satu maknanya kalau lima jari kita makan ha satu-satu wahid wahid wahidah wahidah dan nabi bersabda innahu la yadri fi ayi ta'am al barakah nabi kata tiada diketahui dalam makanan itu di mana berkatnya, Nabi tak tahu Nabi kita tak tahu, hak mana berkat dalam banyak-banyak makanan tu, hak mana berkat kita tak tahu contoh macam ni lah tuan-tuan makanan bukan takat makanan lah pohon-pohon, daun-daun semuanya bertasbih kepada Allah dan mereka ada ruh dia ataupun istilah dia apa lebih tepat eh? dia lah boleh lah tu dan kita tak tahu had mana yang menjadi nilai baik tu kita tak tahu tuan, tuan, boleh beza dua gelas ayat satu gelas ayat yang dibaca ayat-ayat suci Al-Quran satu gelas tak dibaca ayat suci Al-Quran satu lagi gelah dibaca ayat-ayat suci Al-Quran oleh orang-orang yang memang bidang Al-Quran. Belain. Belain. Ada orang dia kata, ada orang masuk hantu. Dia baca ayat kerusi ini satu kali, hantu duduk gelap. Eh? Hantu pemain dia pula. Hantu kata, baca orang tak kena nak membuih orang. Hantu kata ke dia. <laughs> ada ni bukan saya melawak, memang sungguh saya bukanlah saya tak arti berubat. Orang duk cerita kat saya dia kata kami hak baru-baru ni pi berubat hantu gelak tu ya. Tapi kalau mai hak tok guru tu baca sekali teriak hantu tu. Padahal dia kata kami pun baca hak tu juga. Tok guru tu pun baca hak hak tu juga. Tapi nilai bacaan dia lain. Oh, aura, aura. Ha, dia punya aura tu. Dia lain, Dia lain. Ataupun satu hat tak ada aura langsung tu lagi lain lah ayat ni kosong tu. Eh. Tu yang orang tua-tua duk kan, masak nasi selawat apa tu kan. Tak apalah ada orang kata Bida'ah ke apa, apa pun tak apalah. Hat tu tersah duk kelai dia lah, dia tak mau buat sudahlah, kan. Dia selawat. Pasal apa? Kita tak tahu tadi nasi tu hak mana yang aura selawat tu sampai tu. Ha, tu yang masa tu orang tua do apa? Do poi-poi tu baca selawat. Kita tak tahu hak mana sampai tu. Hak tu lah tu yang maksud Nabi tu kita hak makan tadi ni tak tahu hak mana. Hak jatuh ke, hak telan ke, hak boleh kat kawan lain ke. kan? Ha, ya. Sebab itu bila kita menyediakan makanan tuan-tuan, satu-satu makanan ni menjadi sedap dan sesuai di lidah kita bukan semata-mata biji makanan tu zat benda tu tetapi ialah hati yang proses makanan tu saya bagi contoh mudah aja tuan-tuan tuan-tuan ada mak walaupun mak kita mati dah lah tapi dulu mak kita dia buat sambal belacan kat kita. Dan sampai hari ni mesti siapa pun tak boleh lawan sedap sambal belacan mak kita. Hatta isteri kita tak boleh lawan. Isteri dengan kecil hati. Pasal dia pun jadi mak. Tak boleh sedap. Pasal mak tu dia picit belacan tu dia picit kecil cabai tu dengan kasih sayang seorang i, ibu ibu picik ni nak jamu anak makan ni mana sama dengan toke kedai picik dah saya memang sayang kat ustaz saya buat nak bagi makan kat ustaz sayang tapi tak akan boleh lawan sayang seorang i, ibu jadi hak sedap tu bukan hak benda tu sangat tapi hak nilai ketika buat tu. Hak tu yang jadi sedap. Mak kita ni buat apa pun sedap. Siapa pun lawan. Saya mak saya lah. Tentuan mak tentuan lah. Walaupun mak kita ni bagi petua dah kat isteri kita. Ha, mak kata kalau nak buat sampai belacan. Kena ada belacan, uh, belacan hak besar ni. Belacan ni pula kena dua ketui. Dua ketui pusing belah kanan empat kali, belah kiri dua kali. Dia habak detail. Tak sama. Isteri sayang dengan suami, emak eh, sayang ni mana? Mana sama. Kita pernah dengar, tuan, -tuan kita pernah dengar suami sakit, isteri tinggal kat ibu. Eh, tapi tak pernah dengar lagi anak sakit mak tinggalkan kat isteri pernah dengar hak yang tadi pernah duduklah senang lah apa semua mak benda tak ingat tapi mai sakit bini hantar balik rumah ha? mak jaga ada hak tu biasa dengar hak yang duduk dengan mak tapi hantar kat bini tak dengar dia tak dengar Mak ni tuan-tuan dia nilai lain Dia lain Isteri kita pun hebat Tapi dia tak boleh lawan hebat mak kita Orang lain lagi lah tak boleh lawan Walaupun dia buat kat kita Dia nak jamu kita Dia sayang kat kita Tapi dia tak boleh lawan lah isteri kita Lagilah tak boleh lawan terah mak kita Jadi yang sedap tu ialah Nilai buat tu Sebab itu kepada isteri-isteri saya nasihat. Masak tu masaklah dengan kasih sayang. Walaupun kita ni bukanlah pandai masak. Walaupun masak mi tonggek eh. Mi tonggek ni maksud mi simple lah. Orang Kedah panggil mi tonggek ni mi simple lah. Ada cabai sehirih, ada toge dua orang. Sedap eh, kalau masak dengan sayang. Masak ni suami nak makan. Ya Allah biarlah dia makan ni dia kasih kat aku. Kelir eh. Ni masak bebai, Maksudnya aku tak larat masak. Dia aku katuk dengan ni. Ha oh, tu. Dia, walaupun dia bubuh kakak itu macam-macam. Tapi dia makan dia tak lah. Tambah dia duduk dengar pula bini dia masak. Dia duduk dengar pula dia meratuh Dia duduk dengar pula bukan makan dia dia tak syok. Jadi yang sedap tu tuan-tuan bukan makanan tu sangat. Tapi hak orang buat. Macam itulah makanan tadi bukan keseluruhan tu tapi ada di kalangan makanan tu ada yang mempunyai nilai ruh yang memberikan keberkatan kepada kehidupan kita tu. Ha hak tu yang maksud nabi tu. Makna jangan tinggal dengan sia-siakan. Kita tak tahu, nah. Dan apabila selesai Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada makan, maka Nabi mengucapkan. Ha ni tuan-tuan ni doa juga, tuan-tuan boleh hafal lah. Ya? Tuan-tuan boleh amal lah. Ya? Lain daripada doa yang kita duk baca di rumah tu. Kita duk baca selalu alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Yang ni boleh lagi, tambah lagi. Nabi baca apa? <tutuk> Alhamdulillah. Saja saya baca bagi berhenti-berhenti. Alhamdulillah -berhenti. <tutuk> Allahumma lakal hamd At'amta fa'ashba'ta Wa asqaita fa'arwaita Lakal hamdu ghaira makfurin Wala muwadda'in Wala mustaghnan anhu Wahai Tuhanku Bagimu segala puji Kerana engkau telah memberikan makan akan daku maka engkau mengenyangkan akan daku dan engkau memberi minum akan daku maka engkau puaskan dahaga akan daku tuan, tuan doa ni doa tauhid ni apa dia kata engkau bagi aku makan dan aku makan tetapi yang mengenyangkan aku adalah kamu, Ya Allah. Engkau memberikan minuman dan aku minum. Tetapi yang menghilangkan dahagaku adalah daripada kamu, Ya Allah. Ni ayat doa, ni doa tauhid. Makna apa, tuan-tuan? Mengembalikan segala perbuatan kita kepada kehendak Allah. Maknanya kalau dengan kehendak Allah tu memberikan kita kenyang maka kenyanglah kita. Walaupun kita makan tu perbuatan kita. Tetapi yang mengenyangkan tu dari dari Allah. Walaupun kita minum, perbuatan minum tu perbuatan kita. Dan perbuatan kita tu juga mestilah biiznillah dengan izin dengan iradah Allah tetapi nak cerita kata yang memberikan rasa kenyang dan rasa hilang dahaga tu Allah. Nak cerita apa tuan-tuan? Nak cerita kata hak jenis rasa-rasa ni hak Allah. Ha tu yang abang tu tu. Hak jenis rasa ni hak Allah. Rasa sayang, rasa prihatin, rasa cenderung, rasa kesian rasa meluat Allah yang letakkan di hati kita rasa masin rasa manis. rasa lemak Allah yang letakkan di lidah kita kita hanya boleh ambil garam tu makan tapi nak rasa masin belum tentu berapa ramai orang yang makan garam bukanlah dia pepak garam tapi garam tumbuhlah makanan dia tak rasa masin Pensep Allah tak bagi rasa walaupun kemarin dia rasa masih tu. Pasti hari ni dia demam. Demam Allah cabut rasa tu. Dan kita tuan, tuan syukurlah selagi mana ada di hati kita sedikit rasa. Tengok orang yang daif kesian. Alhamdulillah mana Allah bagi sedikit asa tu kita. Tengok satu-satu benda mungkar rasa geram, rasa marah. Alhamdulillah. Jangan sampai Allah cabut rasa tu. Jangan sampai Allah cabut rasa. Tengok benda mungkar, tak rasa apa. Sampai orang main ambil anak darah di rumah kita, tak kata apa. Orang main pula, Pak Long ni nak main ambil uh, Mariam anak pakcik ni. Ha. Balik awal nak. Balik awal. Minta. Tak rasa. Sampai jiran dia tanya, eh tak rasa apa Kau orang memik anak? Dia kata, kan zaman lah open minded. open minded. Dia kata, zaman oh, ha. tak rasa. Tuhan tak bagi rah. Rasa, habis-habis. Mati rasa. Yang dia takut mati pucuk, mati rasa pun teruk. Dia rasa tak ada. Tengok benda mungkar, tengok penyelewengan, Ni hadut berlaku ni, di luar negara tu, penyelewengan tu, tak rasa. Hmm, kata pula tu, tak apalah. Kita pun kalau duduk di mereka tu, kita buat macam mereka pula dah. Ya Allah, buatlah lah jadi macam tu. Ha, dia ada tu orang sampai tengah tu. Ni orang duduk buat penyelewengan ni, duduk abang kat dia ni. Ni negara kita tak ada lah, ni tempat lain. Nu, luar negara, tu duduk berlaku di mana, tu di berlaku lah sampai orang duk pihak habak ni ni macam ni macam ni macam ni hmm, dia kata kalau kita pun macam tu juga Allah ilaha ilaha dia Allah dah cah dah cabut sampai tak boleh nak rasa yang salah tu sah salah tengok depan mata ni anak pakai tu benda betul-betul tak ikut syariat tak rasa nak tegur dan tak rasa nak tegok gagah lagi. Tak rasa salah lah tu. Dan lagi teruk dia rasa betul. Ha tu lagi habis. Habis Tak rasa selesai. Tak rasa salah teruk. Rasa pula betul benda dia tu buat. Ha habis. Maknanya tuan-tuan kena belik balik dah. Kena tengok balik dah kita duduk betul dah di paksi kita ni. Mana ada masa ada masalah. Jadi rasa-rasa ni Tuhan bagi. Rasa cenderung dengan masjid, Allah bagi. Kalau Allah tarik lah. Ya. Tengok Al-Quran rasa nak baca, walaupun tak baca-baca. Tu kira okey lagi tu. Alhamdulillah lah makna tuan-tuan. Okey lagi lah. Aku ni bukan tak mau baca, tapi kalut tak apa dah, ada teringin tu, ada. Bukanlah kata bagui, tapi tak apa, ada sikit. Ni sampai tengok Quran pun tak boleh. Ataupun marah pula kalau orang buat majlis ilmu. Oh bahaya dah. Maknanya dia sampai satu tahap bahaya. Ha, tapi kalau ada rasa tu alhamdulillah lah. Nah dan kekalkanlah rasa tu. Takut kita nah. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila telah selesai ia daripada memakan akan roti dan daging sahaja maka membasuh ia akan kedua-dua tangannya sebaik-baik membasuh akan dia kemudian maka menyapu ia dengan bekas lebih ayam tu ke atas muka dia. Ha, lepas basuh tu bagi elok disapu. Ha, ada kalau ada janggut debuk sikit ni. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam meminum akan air dalam 3 kali. Nabi minum 3 kali, segelas ni 3 kali. 3 kali hirup. Bukan 3 kali teguk. Tu beza. Dan baginya dalam tiap-tiap kali itu tiga bismillah pada permulaannya dan pada akhirnya pun tiga kali mengucapkan Alhamdulillah dan adalah Nabi itu meminum ayak dengan menghirup tiada dengan mengguguk, yakni meneguk ayak banyak-banyak ha, jadi macam mana Nabi minum ni saya buat apa orang panggil apa orang panggil praktikal praktikal kalau dalam kitab Al-Wafaq <coughs> Nabi bila minum mempertemukan bibir gelas dengan bibir gel bawah mempertemukan Nabi tak mengangkat apa? Ni orang mengam ni. punggung gelas. Nabi tak angkat. Kerana kalau angkat dia tak jadi hirup. Nabi hirup bismillahirrahmanirrahim hirup Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim hirup bila bibiak kena di gelas baru dia boleh hi. hirup Nabi larang men men menggugur ha, Nabi larang nah, Nabi larang itu praktikal, praktikal. jadi tuan-tuan selepas ni baru buat praktikal Aha, beda saya Dan adalah Nabi itu menghirup Meminum air dengan menghirup Tiada dengan menggugur yakni Menegur air banyak-banyak Dan terkadang dia meminum air Dengan satu nafas hingga selesai Kadang-kadang Nabi minum juga sekali Tetapi Tidak bernafas Di dalam tempat minum itu Tetapi berpaling Daripadanya Tengah-tengah kita minum Nak bernafas Ha, bernapas tempat lain. Jangan bernafas dalam ayak. Ha. Kalau bernafas dalam ayak ni, ada orang kata, Ustaz, kita melepaskan karbon dioksida. Di dalam ayak ni, Allah Alam saya tak arti, hak orang sain lah. Abah. Dia kata, kalau kita bernafas tu, dia kata, masuk <coughs> karbon dioksida ayak ni bercampur macam mana, Ustaz, tak tahu, akan jadi asid. Dia kata, ha. Wallahualam. Itu ahli dia. Kita tak arti, saya arti tak tu. Eh. Jadi, Tuan-tuan tengok. <coughs> Kalau hak Nabi buat ni mesti special. Ha, mesti ada pasal. Nabi tak akan buat sesuatu tanpa ada hik hikmah dia. Ha, Tuan-tuan tengok nah. <coughs> kan ketika hirup tadi, kan kita proses <coughs> kita proses hirup tu ialah oksi oksigen. Ani ha, lah juga cerita saya tak tahulah. Dia kata, kata. Jadi dia kata kalau kita minum hirup, maknanya air tu air yang bercampur oksigen. Mana air tu air beroksigen. Ha, dia kata mana air baiklah. Kalau menegur dia mana dan bercampur dengan oksigen. Ha, kan ada orang cerita wallahualam nah. Ha? Ha, macam tu dan nampak relevan lah. Ha? nampak sesuai lah. Ha, jadi tak gaduhlah kita duk pergi beli air oksigen tu. Air oksigen belah sebetul 6 Ayan. Ha, jadi minum ikut betul sunnah Nabi, dia dah bercampur dengan oksigen. Ada ada ejen juga yang oksigen bah. Saya duk bang lah. Ha, beli belilah. Maksud kalau nak jadikan dia oksigen tu toy minum ikut sunnah sunnah Nabi. Nah, Dan adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan air yang lebih daripada minumnya itu kepada orang yang di kanannya. Maka jika ada orang yang di kirinya itu orang yang besar martabatnya, Maka bersabda ia bagi orang yang di kanannya itu Yang sunat bawa lebih dahulu diberikan minuman ini akan engkau Tetapi jika engkau kasih memberi akan mereka itu Lebih dahulu engkau lebihkan akan mereka Yang ini tuan-tuan mesej cerita Yang ini kalau tuan-tuan rajin Tuan-tuan tengok kitab Min Adabil Islam Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah Cerita panjang tentang bab ni Bab Bagaimana kita mendahulukan layanan Kan kita kalau dalam majlis Dalam majlis tu Katalah kita masuk dalam rumah kata. Kita masuk lambat Dalam rumah tu ada orang duduk Keliling tu Kita nak pergi salam siapa dulu Kita kebiasaan kita Kita salam masuk-masuk hat, hat pintu tu kan Itu kebiasaan kita Ni ada bukanlah berdosa tapi kalau buat adab can lah. kita pi salam hat paling hebat dalam majlis tu ha. walaupun dia duduk tanu kita masuk pintu ni dia duduk tanu pi kat dia dulu salam dengan dia baru ambil sebelah kanan dia baru ambil sebelah kanan dia tak kira lah walaupun belah kiri dia tu ada orang nombor dua tapi dia tu dulu lepas tu ambil hat kanan macam tu juga minuman dihidangkan. Minuman dihidangkan majlis tahlil. Khalifah tahlil tu tok imam. Kita bagi geng pintu lu. Pasal apa? Bagi habis depa keluar cepat. <tuklah> Taklah salah tapi dari segi adab protokol dia kalau ikut kita kena bagi had paling paling nombor satu dalam majlis. Macam tu juga kalau kita pi mana-mana kata ada ada enam orang di situ. Kita seorang, kita tengok ada enam orang. Dalam enam orang tu semua ustaz-ustaz tok guru. Tapi dalam ustaz-ustaz tok guru hak mana tok guru lagi? Dalam enam orang tu. Kita pi salam dia dulu. Itu adab yang dia Salam dia dulu. Ha, lepas tu tak apalah siapa pun ke kanan dia. Eh. Salam. Ha, bukan hak kita jumpa dulu. Tapi siapa yang lebih? Ha, kalau zaman Nabi, Nabi lah. Macam ayat ni, kisah ayat ni macam ni. Dalam kitab uh, Syekh Abdul Fattah tu pun tulis cerita ni. Sebelah kiri Nabi Sayyidina Abu Bakar. Masa duduk majlis tu Sayyidina Abu Bakar duduk belah kiri Nabi. Belah kanan Nabi budak. Jadi bila Nabi minum bila Nabi dah minum, Nabi bagi belah ke kananlah adab dia. Walaupun belah kanan tu Sayyidina Abu belah kiri tu Sayyidina Abu Bakar tapi belah kananlah dia dia punya adab dia. Tuan-tuan tengok. Nabi ni dia ajak kita protokol. Hak protokol-protokol tu hak Islam. Jadi jangan kita kata, apa protokol-protokol ni Yahudi? Siapa kata Yahudi? Hak protokol tu hak Islam. Kalau protokol tu hak Yahudi, tu Imam tak duduk depan lah. Imam duduk sebaris yang kita lingkup lah. Nak ikut siapa? Siapa? Dia ada protokol belakang untuk imam pula orang hak boleh ganti dia. Bukan boleh siapa-siapa pi tak ketahuan tu, kena hak boleh ganti dia. Jadi Nabi bila minum air tu Nabi nak bagi kat belah kanan kat budak tu. Tapi Nabi kata kat budak tu, hak dia memang hak kamu sebab kamu di sebelah kanan. Tapi kalau kamu nak bagi dia dulu, Abu Bakar ni, saya nak Abu Bakar ni kalau hang nak bagi dia dulu, itu baik kat hang. Tapi kalau hang tak mau bagi pun, itu hak hak hang. Budak tu kata apa? Kalau bekas Rasulullah aku tak bagi can ha. Nabi pun tahu tapi orang kata apa adab. Tengok walaupun dia nabi, kalau nabi kata ni aku tak bagi ah budak aku bagi kat dia. Boleh eh? Tapi nabi tu adab. Dengan budak pun dia minta minta izin. Pasti hak dia. Hai dia, dia kata apa? Ai kalau bekas kamu nabi aku tak bagi ya? Ha, aku minum dulu. Aku nak nak bekas kamu. Ha. Tapi adab dia kanan walaupun sebelah kanan dia tu seorang bu seorang budak adab kita ha dia ajak kepada kita dan dalam ni juga dia ajak tiap-tiap tempat tiap-tiap benda ada tuan dia jadi hormatilah tuan dia masjid ni siapa tuan dia Allah wah tu tak sakialah sahih dah masjid ni tuan dia jawatan kuasa masjid tuan dia lah jadi nak buat apa pun tanyalah ya kuasa dulu. Ni mai pasang kemah lima enam buah. Tuan kemah, tuan tak tuan masjid pun tak tahu. Satu tu tak apa lagi boh baru lah tu. Mai boh baru. Ya tuan kuasa mai eh, hey, buat boh Eh hey, dia kata nak buat baik takkan nak kena apa? Tu dia. Kena habang lah masjid ada ya kuasa dia. Ah ha, tu yang kata tu. Walaupun benda tu baik tapi Hormat tuan dia. Dia ada tuan. Ha, tu macam imam semayang. Ha, tempat lain pun jadi. Dia kadang-kadang dia orang kita ni dia latah lebih. Hak imam. Hak menjadi imam adalah imam. Di situ. Ni mai topo kelang kabut jadi imam tu imam belakang minta izin Tu imam pun selalunya dia semawalah orang. Tapi ni celapak ni tu imam biduk belakang saya ni syekh, imam belakang. Ah ha, syekh tak syekh tu hak dia. Tu adab tu. Begitu juga hak iqamah tu. Kan iqamah tu hak tu hak muazzin, hak orang azan tak salah ni. Hak orang azan tu dia berhak iqamah. Ha, ni dia azan tak mai celapak mat mana atau qomat pasal dia kata kelang kabut saya nak pergi kerja. Ha tu saya ada buat pasal hak dia. Ha tu tuan-tuan. Dia tiap-tiap tempat ada ada hak dia. Ha, kita hormat dia. Walaupun kita nak buat benda tu baik tapi hormatilah tuan punya tuan punya tempat. Ha. Ha, macam budak tadilah tu hormati dan terakhir lah dah dan didatangkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bijana yang di dalamnya air madu dan air susu. Bijana ni jak lah, gelah lah. Kita kata ni gelas besar ni bijana. Dalam dia ada madu dan ada air susu. Maka enggan dia meminum. Nabi tak mau minum dan Nabi kata tiada aku minum dua minuman dalam sekali minum. Cakgi saya hurai. Dan tiada aku makan dua lauk dalam bejana yang satu. Kemudian maka bersabda Nabi, "Tiada aku haramkan dia, aku tak haramkan," Nabi kata. "Tetapi aku benci bermegah-megah dan lagi dihisap dengan berlebih-lebih daripada dunia itu pada hari kiamat. Dan aku suka tawaduk, yakni merendahkan diri. Maka bahawa barang siapa tawaduk kepada Allah nescaya mengangkat akan dia oleh Allah. Hak ni ni tuan-tuan bukan nabi larang tapi nabi tak mau. Maknanya satu gelas ni dicampur pelbagai jenis minum minuman. Nampak keme kemewahan. Ha. Satu pinggan makan tu ada dengan lauk daging, ada dengan lauk ikan, ada lambang kemegahan bukanlah makan laut banyak tapi bukanlah haram ada dulu viral ke apa ke tak tahu nabi tak bagi makan dua jenis laut lauk apa ada saya terima lauk laut laut dengan laut darat ambil mana bagi kita tak tahu bukan satu larangan tapi nabi dia tak mau pasal bagi dia tu dia nampak benda tu meh mewah ha. tapi bukanlah sampai haram tuan-tuan makan, tapi kalau kita ikut Nabi, cantiklah cerita dia tapi nak haramkan orang lain makan tak boleh, tak bolehlah Nabi pun tak larang itu ha, maksud dia, Nabi pun tak larang, ha. dan viral viral ni pun tuan-tuan, janganlah kelangkabut sangat ha. ya, kita pun kadang-kadang dapat tu viral, kadang-kadang hadis pun tak betul ha. saya tuan-tuan viral-viral ni kalau eloknya hadis ni pergi mengaji di masjid lah. No? Viral ni kadang-kadang hadis tu pun ambil tang mana pun tak tahu. Yang seraya tu. Ha, tapi kalau viral yang memang dah jenis foto tu, gambar tu. Hak tu lain. Kalau hak jenis word tu, dia boleh berubah tu. Masa kita hantar tu, baris apa kan. Tapi kalau hak dia capture jadi gambar, dia hantar dan mai daripada siapa yang ada autoriti orang. apa betul tak? Lain dah sikit. Ha, tapi kalau dalam bentuk word dia hantar tu dia boleh boleh berubah tu ha, dia lari huruf ke apa ke apa ke ha, tu bahaya nah oi oh, ada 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 sebaris lagi dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam rumahnya sangat ia pemalu daripada atiq seorang gadis padahal dia tidak meminta daripada orang yang di dalam rumahnya akan makanan dan tiada menyatakan barang yang diinginkannya itu ke atas mereka apa makna atiq ni? Nabi ni tuan pemalu, segan Nabi. Segan ni bukan macam segan kita. Segan kita tak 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 mau buat. Segan Nabi ni Nabi tak mau menyusah orang. Ha. Tak mau nak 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 suruh kau ni, nak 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 suruh kau ni, nak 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 suruh kau ni, oh macam raja. Dak, Nabi tak macam tu. Ha, tu maksudnya. Dan jika memberi oleh ahlinya isteri dia, ahli keluarga dia itu akan makanan maka makan akan dia. Maknanya kalau bini dia buat mai, makan nak tulah. Ha, kata nak minta-minta, dak. -minta, nak suruh-suruh, dak. -suruh, itu. Dan barang sesuatu yang diberikan oleh mereka itu akan dia. Nescaya menerima ia akan dia. Wak mai ambil, Nabi makan. Dan barang yang diberi minum akan dia, maka minum akan dia. Dan terkadang berdiri ia, maka mengambil ia akan sesuatu yang hendak dimakannya dan sesuatu yang hendak diminumnya itu dengan sendirinya wallahu alam maknanya nabi ni tak suka mengarah-ngarah menyuruh-nyuruh perintah-perintah orang Had mana boleh buat sendiri buat sendiri pemik makanan sendiri ke apa ke buat had mana lagi boleh boleh buat tak banyak memerintah nah wallahu a'lam nah tentu ada apa nak tambah Kalau tak ada, insya Allah bulan depan kita sambung fasal yang kelima, yakni fasal pada menyatakan kelakuan Nabi dan perangai Nabi dan adab Nabi dalam memakai pakaian. Ya sila. Aha. Okey okey. Wallahu alam. Dia taklah sampai haram tapi afdol du, duduk. Dan ada beberapa tempat yang kena berdiri. Ha, ada beberapa tempat. Tempat tu macam mana? Tempat tak ada kerusi? Kena berdiri lah. Ataupun tempat tu jenis tak boleh duduk. Kena berdiri lah kalau duduk mungkin membahayakan ada binatang bisa dan sebagainya. Tetapi sudah tentu minum duduk tu af, afdol. Ha, tapi dalam beberapa keadaan terpaksa tak ada, tak ada masalah lah kalau ada terpaksa. Kadang-kadang macam kita pergi tempat-tempat Macam di Malaysia tak apa Macam kita pergi kadang-kadang Kita pergi luar-luar luar negeri Kita pergi India mana kan Hak duk jual ayak pergi jalan tu Dia pun kadang ke ada kursi -tus ustaz berlengah eh? Kan berlengah eh? Kita duduk sekejap lagi ha, Dia waktu-waktu macam tu dibolehkan. Tapi seelok-eloknya orang-orang yang Orang-orang yang ada apa Ada kedudukan Jangan buat macam tu tak elok Ustaz ha, Lagi apa Bukan tak ustaz sajalah Tok pengulu ke Cikgu besar ke Cikgu sekolah ke Apa ni orang masjid ke Orang tua-tua ke Ataupun lebay atas kepala ke ha, Ni lebay atas kepala Duk minum sambil duk hirup jalan Tak comel lah ha, Tu kan Ataupun Satu lagi rokok tuan-tuan Rokok ni kalau nak hisap sangat lah Kadang-kadang nak buat macam mana Dia tak boleh tinggai dah. Pilah Menyorok sikit Kalau pakai lebay Ha. ataupun cabut lebai tu cabut ni pasal pasal image lebai tu bukan pasal lain kadang-kadang dia tak seronok ha, dia tak seronok lebai atas kepala naik motor hisap rokok dia nampak tak co tak comel ha hatu je saya nasihat ni pasal saya sayang saya sayang kepada tuan yang hisap saya sayang kepada agama kita ha, jadi kalau nak hisap kita pi tang lain sikit ya? pasal kalau sambil naik saya pernah tengok tu pakai serban naik motor Isak rokok tu yang saya cerita. Jadi, image Islam tu nampak tak comel. Ha, dia isak rokok. Ataupun saya pernah jumpa juga dalam kedai mamak. Pakai jubah. Lebay putih. Sembang gelak ha-ha-ha isak rokok. Tak comel. Walaupun dia pakai jubah tu mungkin dia pergi semayang. Tapi tak comel. Pasal image jubah tu. Ha, dengan jubah dengan pakai lebay putih cantik tapi golok dah deras dalam kedai makan sambil hisap rokok dia hilang ha, hilang hak ni image tu ha, jadi kalau dia nak hisap sampai nak seronok macam tu buang sat ha, buang sat pasal pakai hak ni sunat hak ni pakai sunat ni hisap tu fatwa kata haram dia kata tak makruh makruh dengan sunat baik tinggal makruh ha? kan Maksud saya hak tu. Jadi kadang-kadang kita nak kena jaga dia image kepada agama, image kepada orang-orang yang orang-orang agama tu. Ha, dia kena jaga. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asina insana la fi khus illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawassabil haqq wa tawassaw bis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tuan tuan yang belum solat isya insya-Allah saya insya. sudah